Alright gang, so settle lah. Tapi saya tak sempat nak cover lah macam mana pemasangan setting ah. Okay, tapi semua dah settle. Okay, so yang saya tahu bahagian magnet memang ada di usik, bahagian magnet. And then lepas tu sini lah. Alhamdulillah, dia punya nampak beza tu. Sekarang ni Abah Syam tengah buat marking sikit sebab dia potong sikit bahagian ni. So sekejap lagi maybe nak tukar minyak enjin dulu. Lepas tu ada gam nak kena bagi kering lah. Gam luar magnet lah. Lepas tu settle lah, kita boleh try lah. Kalau nampak geng garang tak? Garang keruk tak? Tapi ni ada kita nak check lain lah. Semua sekarang ni kita bagi running dulu. Boleh running dulu baru ok. Alright. Blok sirip geng. Bila pun ok ni. Alright. So tak apa, nanti kita try tengok macam mana. Ok. Semua settle ni. Ok. So nanti kita tengok macam mana result LC V8ES. Tapi yang tahu benda ni, dia ada setting-setting dia nak kena pasang ni. Dia bukannya PNP dah, banyak benda nak kena buat. Apa macam kata, banyak benda nak kena buat. Saya ingat saya tak sempat cover. Ingat boleh cover, tapi sebab saya ada banyak kerja lagi, saya tak sempat cover. So apa-apa nanti pertanyaan boleh contact Abang Syam lah, tanya. Kalau geng-geng LC V8 ke ataupun LC 4S carburetor ke yang nak pasang clutch tangan, boleh mai tanya dekat Abang Syam. Alright. Okay, so tunggu satu saat, tak ada sambung video. Ada bawang ah. Banyak baik ah. Okey, malam ni kita nak tengok motor Xiaomi tukar cam. Ya. Ai. So, goodbye to PCO. Welcome. Apa orang panggil ah? Dia dah PCO, dia berbuang ah title PCO. Y15 stage 1. Oh, welcome stage 1 fighter. So, sikit update lah motor Xiaomi ni. Exhaust standard tapi dia dah operate. Apa dia operate tu saya tak tahu, dia dah operate. Kemudian ada sekali tu dia ada main tukar hyper clutch. So sekarang ni, malam ni dia nak tukar cam. Cam ESR1. Okay. Cam ESR1. Cam favorite Abang Syam lah. Abang Syam suka gila cam ni. Kemudian tukar tensioner manual Red Leo. Okay, yang ni dua ni je. And then ECU dah pasang lah, ECU shop yang kita shoot hari tu. Maybe besok lah kita sambung tuan video. Esok kita pergi dyno. Selalunya horsepower akan dapat 17 lah. Lebih kurang macam tu. Macam motor tadi yang saya bawa tadi, biru tu pun sama spek dengan hang, 17. Cuma apa dia? Standard 16. Standard 16 darat. 14 kecoh. Nah, orang kecoh ada. Abang Syah tu berapa dia? 16 lah. Menghampiri yang aku punya horsepower Y16 tu. Gila. Dia boleh pakai power air ni. Banyak boleh keluar air. Tapi yang aku nak beritahu, injection ni memang dia payah nak keluar power. Macam mana contoh, okay, injection hang buat bawa barang, naik-naik satu tu horsepower pun susah sebenarnya.
So jangan ingat tukar-tukar benda ni terus dapat naik dua kan. Tapi kalau pakai exhaust open, naik dua. Sebab tu saya pakai exhaust AHM. Kalau meter tak nak sampai lagi 300 ni pun katul lagi turun naik kat macam. Meter 300 tak main dah. Habis kau main tukar hitam kulit, hitam kulit. 300 tu. Oh, aku rasa dekat Malaysia ni baru 200 orang nak main. 300 orang yang bagi tu. Okay geng, hari ni saya santai malam ni. Saya pergi motor Kimi nak check kelas sikit. Lepas tu motor Apis nak servis lah. Saya rasa dia lampau tak servis balik bila ride tu. Okay, so geng, yang mana nak buat stage 1 ni saya panggil stage 1 lah. Ada yang panggil ni basic, ada yang panggil camp. So ni dah barang dia lah. Senang cakap nak shock tukar, ECU ke wajib tukar, ECU, camp, tensioner manual and then hyper clutch. Tu add on lah hyper clutch, tak mau pakai hyper clutch pun boleh. Tapi pakai hyper clutch lebih menarik, lebih shock. So ini barang dia. Kalau main kat Basham, dia suka-suka pakai ESR. Tapi kalau anda ada cam anda, anda nak pakai cam Umar ke, cam apa brand pun, Basham layan juga, no problem. Tapi nak sedap, ESR lah. Okay, assalamualaikum guys. Apa khabar semua? Semoga semua kata yang sihat-sihat selalu. Okay, yeah boy. Alright. So, hari ni kita test clutch tangan LC V8 ES. Sementara tu, kita sekarang ni tengah on the way nak ke Abang Gal. Syami baru tukar cam lepas semalam. Dia dah tukar lah beberapa benda lagi. So, dia pun terbawa slow lah. Ini first time Xiaomi dia buat spek, okay. So just nak bagi simple review je berkenaan dengan iClutch ni. Overall apa yang saya boleh beritahu, memang excellent. Okay ke tu? Oh isi minyak, oh aku tak boleh signal. Okay, excellent, memang terbaik, memang lovely. Itulah Daniel, RM2 boleh. Okay, apa yang sebelum aku tahu, clutch tangan yang dipasang ni memang best. Cuma itulah, dia punya kulit ejen saya tak cat lagi lah. Tapi kalau ikutkan lawa, kalau nak nampak dia betul-betul ES, saya rasa kita boleh buat color silver kot, bukan color hitam. Kan, kalau LC lama color silver kan. Silver, kita buat color silver lawa. Okay, so itulah dia. Memang best. Rasa lebih smooth, lebih grip bila-bila naik motor. Gearing tetap sama. Kalau 1 sampai 4 tekan depan, free gear cungkir, tekan belakang. Tapi boleh cungkir, tak ada masalah. Ha? Nanti kita lower lah. Awak sama tayar kecil. Awak tayar kecil. Dua orang gear. Ha, ini Daniel bawa legenda auto clutch. Oi, legenda kalau main iClutch macam. Ini dekat. Dekat plik eh. Lagi tu body kit itu teknologi ya. Orang dah tak syok ah. Orang ni nak semua ada LC je ni, injection lah. Dah enam tu. Tiga ringgit berapa? Tiga ringgit dengan bilik dino, dino. Hangat bodoh. Hangat lah. Ben, duduk ofis je, tak hangat. Dah nak tengok bilik dino. Bek, bilik bina harga. Oh. Lepas tu pergi sebab order. Oh, musafir. Musafir lah. Okay, so jom nak ke Abang Gar pula. Bila ada tukar hand clutch, just nak share lah. Kita rasa seronok nak bawa LC. Tapi ikutkan yang apa yang Masyam beritahu, dia kena modi banyak lah. Dia bukannya PNP masuk. Dia bukannya PNP masuk, dia kena dekat bahagian magnet ni, kena buang semua dengan magnet saja. And then dekat bahagian clutch ni,
dia punya sub tu kalau dia sangkut kena leh sikit, kena asah sikit. Macam tu lah saya rasa. Ada yang nak pergi pasang ni, kalau pergi hantar ke pemain, pemain boleh buat macam tu lah, no problem lah. Cuma saya share sikit lah. Sebab ada yang beritahu kalau nak pakai, nak convert clutch tangan, dia pun pakai dua keping gasket, dua keping gasket. Macam ni buat, dia pakai dua keping gasket untuk boleh, baru boleh pasang. Tapi ini pasang sekeping gasket saja. Alright. Dia memang kena modi sikit lah. Dia bukannya barang yang PMP lah eh. Okay, jom nak menuju ke Permatang Pau kita ni. Tu kan macam ni kiapan dia, kita dia rasa respon syok oh. Nampak dia ada isi, dia lagi syok daripada auto clutch. Tapi kalau orang tanya berbaloi tak berbaloi nak pasang clutch tangan, kalau anda ni memang tak suka clutch tangan, memang ada purpose beli motor ni untuk nak relax, nak pakai auto clutch, betul tak payahlah. Ada saya dah pakai auto clutch, lepas tu saya rasa kan saya nakkan clutch tangan lah. Dia rasa tak puas main motor. Walaupun motor buat spek tapi tak puas. Better ada kereta tengah lagi puas. Apa dia? Dia tunjuk apa? Okey lah, jom saya kita sambung kat Manggar lah. Alright, bateri pun nak habis ni sini. Alright, let's go.